Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Alhamdulillah alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala lagi kita bermohon akan pengampunan dan keridaan Allah Subhanahu wa taala kita bermohon agar dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala kita mohon agar Allah taala pelihara kita senantiasa kita mohon agar Allah taala senantiasa bimbing kita pandu kita ke jalan yang benar dan kita berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala barang kita dijauhkan barang kita diselesaikan daripada segala perkara-perkara mungkar perkara-perkara yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala kita bermohon agar Allah taala ubah kita dengan kehendaknya kita mohon Allah Taala ubah kita dengan kehendaknya dan kita mohon Allah Taala ubah kita sebagaimana yang dikehendaki olehnya kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala apabila sampai ajal maut kita bahawa kita dimatikan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah amin Allahumma amin alhamdulillah tuan-tuan sekalian besok kita malam satu hari bulan Rejab bulan Rejab salah satu daripada bulan-bulan haram bulan haram ada empat Rejab Zulkaidah apa wuzul kaidah Hijjah dan juga bulan Muharram bulan-bulan rejab ni bulan istimewa pahala digandakan Allah Subhanahu Wa Taala dalam bulan-bulan bulan-bulan haram seperti ini tambahkan ibadat banyakkan puasa sunat dan puasa sunat dalam bulan rejab dia tidak ada hari-hari tertentu sepanjang bulan seberapa banyak kita nak puasa puasalah tak menjadi apa jadi sebagai tanda syukur pada Allah Taala yang kita ni dipanjangkan umur dapat pun jumpa bulan rejab saya lah satu hari di bulan tu kita puasa sebagai tanda kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dapat jumpa bulan rejab ya. Dan besok malam saja sudah mulalah kita baca istighfar Ijab Rabbir fili warhamni wa tum alayya fili warhamni wa tum Sebanyak 70 kali setiap malam Dan ada istighfar-istighfar Ijab -istighfar lain yang disusun oleh ahli alim ulama ya di antaranya yang insyaallah akan dibawa di sini juga besok Habib Alwi akan bawa iaitu istighfar rajab yang disusun oleh Imam Hasan bin Abdullah Al-Haddad anak kepada Habib Abdullah Al-Haddad istighfar rejab ni dah bacanya tak panjang sangatlah dalam 10 15 minit saja tapi sangat besar fadilatnya sangat mujarab untuk kalau kita nak capai taubatan nasuha ya nak capai taubatan nasuha taubatan nasuha tu iaitu apa kita dah tobat kita tak ulang lagi dan tak ada timbul pun dalam hati kita nak melakukannya lagi tentang bertobat daripada dosa tu senang kita minta ampun saja Allah ampunkan kita Allah Taala tu Maha Pengampun tapi yang jahatnya tu kita kita dah tobat tapi nak buat lagi dah tobat tapi kita rasa seronok lagi dah tobat tapi kita rasa gian lagi ketagih lagi itu yang kita tak sanggup sampai berulang kali berulang kali berulang kali setengah orang saleh mengatakan kalau kalau apa aku nak capai taubatan nasuha ini sampai bila? 40 tahun baru dapat tercapai. Bukannya mudah tuan-tuan sekalian. Selagi dosa masih ada pada kita, banyak dosa pada kita, susah. Kita tidak diberi taufik hidayat untuk melakukan amal salih. Dan kalau kita melakukan amal salih pun tidak dapat rasa sedap, dan lazat. Dan kalau kita paksakan diri kita beramal pun nanti niat kita rosak. Bukan kerana Allah sebab hati kita tu hati yang derhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala kita tak bukan kita tak diundang oleh Allah Taala untuk melakukan amal salih Suka kita bertanya ya. Kita kalau tak sembahyang duha, berdosa tak? Tak berdosa ya. Tak sembahyang witir malam berdosa tak? Tak berdosa. Tetapi itu tanda kita banyak dosa. Pasal Allah Ta'ala tak panggil kita sembahyang Allah Ta'ala tak beri kita taufik hidayat untuk sembahyang Orang lain semua sembahyang Dua rakaat lah, empat rakaat lah, lapan rakaat lah Tidak tinggal setiap harilah Kita dua rakaat pun kita tak umpamakan Bermakna Allah tak hendak kita ngadap dia Tak diundang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bangun malam ni begitu juga Kita kalau tak bangun malam, tak berdosa Tidur sampai pagi, tak apa Asalkan sebelum subuh kau dapat bangun, bayang sudah lah Tak apa ha? Tetapi itu menandakan kita hamba yang berdosa Hamba-hamba lain sujud pada Allah Ta'ala di tengah malam Hamba-hamba lain menanjat kepada Rabbnya pada tengah malam Kita Allah Ta'ala biarkan dengan bantal kita, dengan tilam kita Allah Itu tanda kita masih banyak dosa itu tanda kita masih banyak dosa. Tengok TV matanya masih suka, tu kan ada aurat perempuan. Dengar radio itu kan ada alat-alat muzik semua tu. Masih minat, masih cenderung tu tanda kita masih banyak dosa lagi. Allah, kalau begini keadaan kita sampai akhir hayat payah. Menjejas syahadat kita nanti akhir hayat Payah nak ucap syahadat Allah Dan dalam kubur payah nak jawab soal kubur Selagi ada peluang dalam bulan rejab Tobat pada Allah Ta'ala Istighfar pada Allah Ta'ala dengan sebanyak-banyaknya Besok malam hidupkan macam kita hidupkan malam Nisfu Syamban Lima malam dalam setahun doa tak ditolak oleh Allah Ta'ala Malam Hari Raya Haji Malam Hari Raya Puasa Malam Awal Rajab, Malam Nisfu Syamban Dan juga malam-malam Jumaat jadi empat tahunan satu mingguan ya satu mingguan. Jadi ini kalau kita dengar bahawa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan kalau Allah Taala turun pada sepertiga akhir malam setiap malam Allah Taala serukan dengan tiga seruan siapa nak istighfar akan aku istighfarkan siapa nak tobat akan aku tobatkan siapa akan ada hajat akan aku kabulkan pada sepertiga akhir malam kecuali pada ini lima lima malam daripada maghrib sudah hadir jadi besok hidupkan Bacalah apa-apa saja Ratib ke Baca Yasin ke Baca apa Dan istighfar istighfar rejab ni Jangan tinggal Baca setiap dalam bulan rejab Kita baca begitu ya Mudah-mudahan dapat pengampunan Allah subhanahu wa ta'ala Jadi malam awal rejab Tidak sayugianya kita lupa Kalau sebatutnya Kalau kalau tempat ke sini Jarang hidupkan malam awal rejab Ah ha, Di sini insya Allah akan dihidupkan malam awal rejab Ah ha, Dengan kegiatan-kegiatan Supaya kita tidak mengisi malam itu Dengan penuh manfaat Dan sepanjanglah bulan rejab itu Banyakkan ibadat pada Allah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak mampu nak tambah banyak ibadat, tambah sikit. Tak mampu nak buat banyak, paling-paling tidak jangan buat dosa dalam bulan rejab ni. Dilongi dosanya. Dikurangi sangat dosa-dosa dalam bulan-bulan bulan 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 mulia begini dan ini sebagai satu persiapan untuk kita menghadap bulan mulia Ramadan. Nak masuk Ramadan penuh dengan iman dan wahtisaban ada ha, itu keimanan dan penghayatan tetapi kalau kita masuk Ramadan dengan keadaan kita masih bergelimangan dosa tak ada manalah nak penghayatan dalam bulan Ramadan Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur Dapat masuk bulan rejab besok Dapat masuk bulan syaban Dapat masuk bulan mulia Ramadan dengan rahmat Allah Ta'ala Alhamdulillah kita ni sekarang sedang berada di penghujung bulan Jamril Akhir 20 hari bulan Jamril Akhir yang lepas ini adalah hari kelahiran Siti Fatimah binti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Penghulu wanita ahli jannah Ada puaca kitab Iqdul, Iqdulul ik, tak? Kalau ada tolong fotostatkan bagi kaum ibu khususnya Baca tuan-tuan, ha, kaum ibu khususnya Baca macam mana akhlak Siti Fatimah Zuhudnya Siti Fatimah Sederhananya Siti Fatimah Allahu Akbar Nabi pada malam mihraj Nabi nampak orang perempuan lebih ramai daripada lelaki laki dalam api neraka Mak kita perempuan Isteri kita perempuan Kakak kita perempuan Anak-anak kita perempuan Semuanya sedara mara kita banyak yang perempuan Melaka Belindung Janganlah sampai mereka jadi orang yang dinampak oleh Nabi dalam api neraka itu kalau tak nak masuk neraka kena ikut contoh perempuan ahli syurga dan penghulu perempuan ahli syurga itulah Siti Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan zuhudnya dengan tawaduknya dengan sederhananya dengan miskinnya dengan taat dengan suaminya Allah Saidina Ali bilang aku tak pernah paksa Siti Fatimah buat apa-apa maksud tak pernah paksa tahu tak pernah minta pun belum diminta dah siap air Belum diminta sudah begitu Ya yeah. Allah Siti Fatimah pun diri Rasulullah Paling tinggi punya kedudukan Penghulu wanita ahli jannah Bajunya tampal dua belas Sini berapa tampalnya? Tampal bunga ada Tampal manik pun ada ha? Dari jauh nampak kilat-kilat Allah ha? Siti Fatimah tampal bajunya bertampal dua belas Koyak rabak bajunya Tampal bukan dengan perca Tampal dengan apa? Dengan sabut-sabut tamar dengan kulit-kulit tamar Dia dengan apa Pelepah-pelepah tamar itu Dia bikin Apa Tampal bajunya Bajunya hanya dua lai saja Siti Fatimah Begitu ya Selalu lapar Tak makan Kalau tiga hari tak masuk sesuatu dalam perutnya itu Satu perkara yang biasa Satu perkara yang biasa Siti Fatimah Mengandung sedina hasan Kisah Tepung dengan batu Berat Tangannya sampai bengkak minta tolong abahnya kalau kalau ada hamba saya Rasulullah datang Rasulullah ajarkan Siti Fatimah tidak kasih untuk engkau aku tak kasih hamba saya sebab dia keluarga Rasulullah Rasulullah kasih apa? Rasulullah tak kasih hamba sahaya Rasulullah kasih Allah Kalau letih baca Subhanallah Alhamdulillah Wala illallah Ringanlah penderitaanmu itu ha? Maka itulah Jadi penolong Siti Fatimah Yang apa? Dengan zikrullah Dan Rasulullah ajarkan Siti Fatimah Kalau nak tidur Kita amalkan Subhanallah 33 Alhamdulillah 33 Allahu Akbar 34 Buat itu kita buat tu namanya tasbih Fatimah Baca tasbih Fatimah. Baca tasbih itu dapat peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala semalaman. Baca tasbih itu apa yang kita nampak dalam mimpi kita boleh ingat nyata-nyata sebab mimpi ni ada alamat daripada Allah, khabaran-khabaran daripada Allah Taala, ada mesej-mesej tertentu daripada Allah Taala. Kita pula nya bangun dah nak dekat subuh baru bangun, syaitan mengabu-abui mimpi kita. Aku semalam mimpi pulan tahu apa dia cakap dia. Ya? Allah, aku mimpi tahu Kak Nah hanya aku resepi. Arwah Kak Nah. Aku tak sempat nak tanya dia resipi Semalam dia ajar aku Aku lupa apa dia ajar ha? Cuba kita baca tasbih tu Sebiji-sebiji boleh ingat ah ha, Kak Anah, arwah Kak Anah kan aku resipi Umpamanya lah ah ha? Sambal lado Umpamanya lah ha? Aku boleh ingat sebiji-sebiji Kalau tak ada resipi tak ingat tak apa juga ya. Ini kalau pesanan-pesanan Nasihat-nasihat Mimpi Habib Ali bin Ja'far ya ha, Mimpi Habib Hussein Al-Atas Umpamanya Ada pesanan-pesanan Aku mimpi tau Tapi aku tak ingat Kalau kita nak mimpi kita tak diganggu syaitan Baca tasbih itu InsyaAllah sampai kita boleh ingat sebiji-sebiji mesejnya begitu ya. Itu Siti Fatimah. Ikut contoh Siti Fatimah. Khidmat dengan abahnya. Khidmat dengan suaminya. Meninggal 28 Ha? Ninggal umur 28 Siti Fatimah hidup dengan zuhudnya sekali. Jujur sejujur-jujur wanita, semiripnya mirip baginda baginda sallallahu alaihi wasallam ya. Siti Aisyah mengatakan aku tak pernah nampak orang yang sejujur Fatimah selain pada abahnya. Baginda sallallahu alaihi wasallam ya. Dan dari Fatimah lah. Ni segala habib-habib kita ni semua cicit Siti Fatimah. Kita bikin haul atas kita bikin haul Haddad, kita bikin haul Habib al Ali bin Jaafar Andrus, kita bikin haul Syekh Abdul Gadir Jilani. Semua tu adalah cicit-cicit Siti Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi pelajari Siti Fatimah punya akhlak, Siti Fatimah punya punya kepribadian. Contohi kesederhanaannya biar kita dapat ikuti dan kita dapat bersama dengan dia mulia Siti Fatimah nanti apabila sembang salatul mustaqim wahai sekalian ahli mahsyar tundukkan kepalamu tuan puteri Siti Fatimah nak lintas salatul mustaqim Siti Fatimah pun lintas salatul mustaqim macam kilat menyambar lintas semua tak tengok ya ha? semua tak tengok dan diikuti belakang Sidina Hasan dan Sidina Husin dan diikuti dengan segala anak mereka ambil pun ada nanti di belakang dan setiap imam apabila lalu makmumnya akan di belakang eh ada orang kempas kat sini juga masuk eh ada orang raja pun ikut masuk pasal kita di belakang mereka pasal kita di belakang mereka ya begitulah kita bilang ya ...ikut Siti Fatimah binti Rasulullah sallallahu eh. alaihi wasallam penghulu wanita ahli jannah dengan zuhudnya dengan tawaduknya dengan kuat ibadatnya kepada Allah Subhanahu wa taala Siti Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khidmat kepada abahnya sampai nabi gelarkan dia ummu abiha ibu kepada abahnya Ninggal Siti Khadijah Yang layan Rasulullah Makan dan pakai Rasulullah Yang tanggung penderitaan Rasulullah Bersama Siapa? Inilah putrinya yang dikasihi Siti Fatimah ya. Siti Fatimah Meninggal umur 28 Itulah khususiat Siti Fatimah Belajar Puan-puan sekalian Jadi kita tahu macam mana akhlaknya Macam mana zuhudnya Siti Fatimah mengatakan Rasulullah tanya Wahai Fatimah Apa ciri perempuan-perempuan yang baik? Siti Fatimah mengatakan ialah yang tidak melihat laki-laki dan tidak dilihat oleh laki-laki. Jadi yang mama orang perempuan kalau senantiasa dilihat oleh laki-laki tak bagus. Ada orang tamu datang dia angkat talam. Ah ha, jemput Cik Ahmad. Tak jangan. Ah pergi mana kuliah apa semua dekat keluar lu jumpa apa khabar Pak Ji baik sihat semua jangan. Tak ada boleh ter tegur siapa dengan laki-laki. Walau ustaz kita, walau murid kita, walau kawan suami kita, walau suami kawan kita tak boleh tegur siapa tak ada kena mengena ya tak ada kena mengena biasakan jangan kasi orang rumah kita ada tamu datang yang kat dalam untuk laki-laki semua no such thing tak ada semua begitu dan tidak melihat laki-laki ada tak perempuan lihat laki-laki itu gambar televisyen tu kan semua laki-laki Aji Santa tu kan laki-laki ha? Pilam itu tu kan laki-laki ha? Dengar suara laki-laki Latif Ibrahim tu kan laki-laki dalam Zainuddin tu kan lelaki-laki. Kau dengar suara dia semua tu, tu kan lelaki-laki semua tu. Tak bagus, ha. Tak bagus semua tu. Ustaz so, Fatimah bilang lelaki-laki perempuan yang bagus tidak lihat lelaki-laki tidak dilihat oleh lelaki-laki. Kenal Dan Zainuddin? Tak kenal. Dia eh, popular, ha. Latif Ibrahim kenal? Kenal. Eh budak-budak sekarang tak kenal Atiq Ibrahim tak kenal dah dan Zainuddin -Zain, tak kenal ah, tak apa ah begitu ya ah, apa Allah semua begitu ah tu orang perempuan jangan jangan, jangan jangan begitu ya sangat jaga sangat cermat Siti Fatimah binti Rasulillah ah begitulah ya sambung baca kitab kita sampai muka surat 14 ya Kitab kita baca ni pun Siti, Siti Fatimah punya cicit juga tulis Sambil Alhamdulillah Jufri Tempat kita ni pun cicit Siti Fatimah punya tempat juga Al-Atas ya Sampai Nombor Nombor 15 home Ridan Betul ya 12. Baik, kita sebut daripada 11, 12, 13 ya. Baik, Allah Taala sama' basar, mendengar dan melihat. Mendengar dan melihat Maha Suci Allah Taala. Allah Taala mendengar tak macam kita punya mendengar. Kita punya mendengar perlu alat telinga. Telinga kita boleh alat boleh mendengar. Nak nyampaikan suara perlu ada gelombang suara, sound wave bawakan. Dan nak generate itu suara perlu ada vibration, Dengar tak? Kalau tak ada ketuk, tak ada apa, tak ada dengar. Ada bunyi tetapi tidak ada yang boleh bawakan kita, ha? tak boleh dengar. Ada benda bunyi, ada sound wave, telinga kita rosak, tak boleh dengar. Ha? Tak boleh dengar. Maha suci Allah Ta'ala tak memerlukan apa, apa sesuatu pun. Kita sekarang mendengar ketika tak bercakap, tak ada apa, tak mendengar. Allah Ta'ala maha mendengar, senantiasa mendengar Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha? Tidak ada apa yang terselindung daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bunyi tapak kaki semut di dalam lubang semut hitam di tengah malam yang gelap di dalam tanah pun Allah Ta'ala maha mendengar. Apa dalam hati kita semua Allah Ta'ala maha mendengar. Bisik dalam hati kita, cakap dalam hati kita maha mendengar. Dia yang bikin, dia yang cerita. Dia yang pasang itu dan install dalam hati kita Mengetahui dia setiap apa sekalipun Mendengar Allah subhanahu wa ta'ala Tidak satu pun tertutup Terlindung daripada pendengaran Allah subhanahu wa ta'ala Begitu juga Allah ta'ala basar melihat kalau kita melihat perlukan ada objek dia angkat objek kita tak lihat ada satu benda kemudian perlukan ada cahaya tak ada cahaya gelap gelita sama orang buta dengan orang yang celik ada cahaya ada ada objek tapi tak ada pandangan mata matanya rosak buta tak nampak juga maha suci Allah taala tidak memerlukan itu semua macam mana sebab itu namanya tuhan sebab itu aku sembah dia sifatnya teristimewa khusus hanya dia sahaja tidak ada makhluk yang begitu itu rabbul alamin saya teringat ya. Sekarang kita boleh tanya tahu. Wahai sekalian yang menyembah selain daripada Rabbul Alamin Allah Taala. Cuba bawa apa yang kau sembah depan sini. Nak tengok ada tak yang kau sembah tu ada tak satu yang mempunyai satu sifat daripada ini 20. Ada satu pun. Ha? Pernah satu masa dulu nak dekat apa salah satu perayaan mereka, saya jumpa kawan saya lah di kedai. Ha? Yang kawan saya, Pamboy bukan main, Kau belanja besar ya, Nak ada raya, Bukan lah, Aku ni bukan belanja apa, Aku ni tengah sibuk-sibuk, Aku beli Tuhan, Hah? Dalam kantong dia, Tuhan dalam kantong, Tunggu Tuhan ni dalam kantong Astagfirullahalazim Kita bilang ya Itu kau sembah Subhanallah maha suci Al-Tar Subhanallah Rabbika Rabbil Izzati Amma Yasifun Wassalamun ala al-mursalin Walhamdulillah Rabbil Alamin Kita punya agama Tidak begitu Maha suci Tuhan kita Maha agung Maha besar ya Baik Allah Ta'ala berkata-kata Tidak ada pakai huruf Tidak ada pakai mulut Tidak ada pakai perkataan Namun dia berkata-kata kita akan dengar cakapan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita dengar? Bukan suara. Apa yang kita dengar? Bukan bunyi. Apa yang kita faham? Bukan perkataan. Al Quran itu adalah kalam Allah. Dakwah yang kita pakai tulis itu adalah makhluk. Kertas yang kita tulis itu makhluk. Suara kita tu makhluk Tapi mahfum daripada Al-Quran tu lah Cakap Allah bukan makhluk Itu adalah kalam Allah Sifat Allah subhanahu wa ta'ala Al-Quran, jadi Al-Quran kerana dia kalam Allah, dia tidak berwaktu. Jadi kalau kita bilang Nabi terima Al-Quran 1400 tahun dahulu, betul. Tapi kita tak boleh bilang Al-Quran tu adalah kitab 1400 tahun dahulu sebab Allah Taala tidak ada berwaktu. Tidak ada pada Allah Ta'ala 100 tahun ke 200 tahun ke 3000 tahun ke Tidak ada ya Jadi apabila kita baca Al-Quran Ketika itu kita sedang dibicara oleh Rab kita ha? Kita dibicara oleh Rab kita ya Baca Al-Quran itu adalah kalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala Cara paling kita nak mendekatkan diri dengan Allah Ta'ala Dengan baca kalam Allah Dengan sebut kalam Allah Al-Quranul Karim Ya Baik Allah Ta'ala berkata-kata kaunuhu qadiran kaunuhu muridan kaunuhu aliman kaunuhu hayyan kaunuhu samian kaunuhu basiran kaunuhu mutakalliman kaunuhu keadaannya keadaannya ha iaitu keadaannya berkuasa keadaannya berkehendak keadaannya mengetahui keadaannya hidup keadaannya mendengar keadaannya melihat keadaannya berkata-kata apa ni keadaan keadaannya kalau kita sekarang kita berkata-kata setiap kita berhenti tak berkata-kata kita mendengar, sekarang senyap dan sunyi Tak ada apa kita dengar ya? Kita dengar, sakit telinga, tak boleh dengar Allah Ta'ala senantiasa mendengar Keadaannya mendengar Tidak ada satu detik, tidak ada satu benda yang tak didengar oleh Allah Ta'ala Keadaannya mendengar Bukan kalau kita ni, keadaan kita tak mendengar Time ada bunyi, baru kita mendengar Tak ada bunyi, kita tak mendengar melihat ketika tak ada apa-apa benda kita kita tak lihat ha? orang kita tak lihat apa kita tak lihat mau tak mau mesti ada benda yang kita nak lihat Maha Suci Allah Taala senantiasa melihat itulah keadaannya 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 ya Allah Taala tidak apa dia tengok baru dia nampak dia dengar dia baru dia ada baru dia mendengar tidak keadaannya melihat memandang ha? Mendengar... Berkata-kata... Subhanallah... Sebab itulah layak dia kita sembah... Kerana keagungan sifatnya... Ya... Baik... Syukur ya kita ahli sunnah wal jamaah... Syukur kita dalam asyairah ya... Disusunkan ini sifat... Biar kita kenal... Akan Allah subhanahu wa ta'ala... Dan segala sifat-sifat ni... Semua ada dalil-dalilnya daripada Al-Quran Al-Karim... Ya... Baik... Sifat-sifatnya mustahil bagi Allah ta'ala... Tak ada bahkan semua yang disembah selain daripada Allah Taala mempunyai sifat ini mempunyai sifat ini aku tak mau sembah yang begitu barang dijauhkan naudzubillahi min zalik ya ah ha? syukur dan kita sembah yang sifatnya dengan segala sifat kesempurnaan 20 sifat yang mustahil bagi Allah sifat-sifat ini -sifat mustahil bagi Allah lawan sifat-sifat yang wajib bagi Allah yang yang wajib diketahui oleh mukallaf adalah sebanyak 20 sifat juga sebagai lawannya kalau Allah begini mustahil Allah Taala begitu ya yeah? yang pertama ialah Adam mustahil Allah Taala tidak ada ha? mustahil Allah Taala tidak ada ha? kan kita bilang kadang-kadang orang tanya sama kita can you give can you give me proof that god exists beri tanda Tuhan tu wujud tanya berapa tanda kau nak beri bukti bahawa Tuhan tu wujud tanya berapa-berapa bukti kau nak 10 100 2000 Berapa banyak pun kita boleh bawakan tanda. Sebelum aku jawab, aku tanya kau. Give me proof that God does not exist. Berikan aku bukti bahawa Tuhan tak wujud. Dan aku tak nak deng kau dengar kau cakap pasal kita tak lihat. Tak lihat saja tak wujud ke? Hanya kau tak lihat saja tak wujud ke? Macam-macam benda kita lihat. Semua benda kita tak lihat. Semua benda kita lihat ke? Macam-macam benda kita tak lihat tapi wujud kan? Gumbira kita, kesedihan kita, ha? mulas perut kita, semua kita tak lihat tapi wujud tak? wujud ha? nanti kita bilang kau yang diciptakannya wujud takkan menciptakan kau tak wujud itu paling simple punya jawapan ha? kau yang diciptakannya kau ciptakan diri kau sendiri ke kau yang pasang jari kau ke sekarang ini kau yang kasih ketika ini perut kau sedang mencerna jantung kau sedang mengepam apa apa pernafasan kau sedang ambil udara semua tu semua kau gerakkan sendiri ke ada yang menggerakkan ada yang mengizinkan ha? tahu pula yang dihirup oksigen bukan karbon dioksid bukan karbon monoksid bukan apa semua subhanallah ada macam-macam udara di apa gas di sekitaran kita yang patut saja yang kita ambil subhanallah maha suci Allah Subhanahu taala tak wujud ke dia yang dan kerjanya sendiri pada dirimu bergerak kerjanya pada dirimu sendiri kamu merasa tak wujud ke dia wujud mustahil Allah taala adam itu apa tidak wujud ya Kedua hudus Mustahil baharu Kenapa kalau baharu ada yang adi-adikan dia Mustahil Dia maha kuasa Dia sedia ada Tidak ada yang menjadikan dia Allah sedia ada Ya Mustahil Allah Ta'ala fana Kerana dia Baka Dia kekal Ya Allah Ta'ala Mumasalatu lil hawadis Mustahil Dia ada sama seperti makhluknya sedikit pun kerana dia mukhalafatahu li lil mukhalafatu lil tidak sama dengan apa jua yang baharu Allah Subhanahu wa taala ya mustahil apa yang dalam bayangan kita sekalipun itu bukan tuhan ha, kerana itu adalah ba baru jadi orang nak bayangkan kalau Allah Taala tidak begini tidak begini itu semua aku bayangkan makhluk baik aku imaginkan satu benda yang paling unik sekali itu pun makhluk juga Kenapa? Itu juga dalam akal kau. Itu pun dalam kau. Boleh tergambar olehmu. Itu pun makhluk juga. Ha? Dan Allah Ta'ala tak macam apa juga. Walau yang kau gambarkan sekali apa yang paling unik sekali pun. Tak begitu. Allah Ta'ala maha suci Allah Ta'ala. Ya? Baik. Kemudian. Mustahil Allah Ta'ala ihtiyajuhu ila ghairih. Iaitu apa? Allah Ta'ala berhajat kepada yang lainnya. Maha kuasa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak memerlukan. Kita sudah bincang. Walau tak ada Israel, Segala nyawa boleh dicabut oleh Allah Taala sendiri. Walau tak ada Mikail, segala segala apa rezeki boleh diturunkan oleh Allah Taala, segala hujan boleh diturunkan oleh Allah Taala dan segala malaikat itu pun dia bikin semuanya dengan yang diberi izin oleh Allah Taala dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan Mikail yang ada daya menurunkan hujan. Kecuali dengan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya. Begitu. Jadi mustahil Allah Taala bergantung kepada bergantung kepada yang lainnya. Semua yang lain bergantung kepada Allah Taala. Kemudian ta'addud iaitu berbilang-bilang mustahil kena kita bilang Allah Taala is kalau ada dua saja dah tak boleh ini kan pula ada tiga ataupun empat. Zero tak boleh, dua pun tak boleh. Satu saja. Satu saja mustahil. Nanti kita akan baca dia punya dalil-dalilnya. Kemudian Ajuz ha? Iaitu apa? Artinya lemah Kenapa kita tahu Allah Ta'ala kudrah Maha kuasa ya, Maha hebat Karaha Dipaksa Allah Ta'ala semua bikin dengan kehendaknya Jadi siapa yang boleh larang Tadi siapa yang boleh halang Kemudian jahal Iaitu bodoh Bijaksana Allah Ta'ala Segala-galanya Dan kau tahu Allah Ta'ala berkuasa Allah berkehendak Allah Ta'ala maha mengetahui kau submit pada Allah Ta'ala sajalah. Serah pada Allah Ta'ala. Jangan banyak komplain. Ya Allah aku sakit. Ya Allah bisnes aku tak maju. Ya Allah aku ini. Ya Allah aku nak ini. Siapa Tuhan? Siapa takbir siapa? Allah takbir kita ke takbir Allah? Doa boleh ya. Ini semua ni menyampaikan kita kepada mertabat-mertabat tinggi terhadap keimanan kita ya menampaikan kita kepada tabat keimanan kita yang lebih tinggi lagi ya. Doa boleh. Ya Allah sembuhkanlah sakit kaki aku ya Allah. Lutut aku sakit ya Allah. Jari kelingking aku sakit ya Allah. Buku lali aku sakit ya Allah. Ah, ha? betis aku sakit semua engkau sebut. Kaki aku sengal ya Allah. Betis aku bisa ya Allah. Lutut aku tegang ya Allah. Kau tak sebut pun Tuhan Maha mengetahui. Dan kaki lutut engkau sakit semua pun dengan kehendak Allah Taala. Dengan kehendak dengian dia Dan dengan kuasa dia Tak payah cakap lah Kau tahan saja Kau hamba Segala apa yang kau rasai semua Dengan kehendaknya Dengan bijaksananya Dengan kasih sayangnya Abi kata suruh doa Orang orang Doa nak minta sembuh boleh Doa minta minta bisnes maju boleh Doa minta apa masalah terhurai Semuanya boleh Dapat pahala Namun orang-orang salih mereka memilih untuk lebih beradab dengan Allah Ta'ala Itu semua mereka tak minta mereka hanya minta husnul khatimah. Mereka hanya minta tetap iman kepada Allah Ta'ala. Minta jadi hamba yang redha kepada Allah Ta'ala dan diredai oleh Allah Ta'ala. Itu saja yang mereka minta. Ha? Ama yang lain, Tuhan nak bikin apa semua? Dengan kuasanya, dengan pengetahuannya. Aku nak ngadu-ngadu dengan dia, sedang dia yang pasang ini semua pada diriku. Dia yang programkan untuk aku semua tu. Sudahlah. Ha? Aku serahkan saja dan aku senyap saja dan aku tahan saja. Tuhanku yang maha pengasih lagi bijaksana Sedang buat sesuatu dengan ha terhadap hambanya Buat apa dia nak buat Tu orang salih punya kuat tawakal ya. Eh? Dia punya kuat tawakal Dan dia tahu ni semua dia kan kehendak Allah Hatta manusia kacau dia sekalipun Dia bilang apa itu dengan kehendak Allah Kalau Allah Ta'ala kehendak aku redha. Aku redha. Sakit aku tahan Sakit aku tahan ya. Baik maut iaitu mati mustahil Allah Taala mati samam iaitu Allah Taala pekak